Andai ku mampu undurkan waktu, adakah nasib akan menyebelahi aku? Ini kisah hidup aku. Disebabkan satu kesilapan, semuanya musnah. Segalanya bermula di sini. Dan aku akan pastikan kita terpilih. Impian kita semua. Yes. Ha? Yes. Jangan sebab seorang impian kita semua hancur. Yes. So, kita buat betul lah. Okay. Guys. Woo! Go! Can come on to me. Come over here and perform for me. Come over here and perform for me. Just give me the light and pass the joke. Make you feel like you're in control. Yeah, let me know my sides and I got to know which one is gonna catch my flow. Cause I'm in the vibes and I got my dough. Make you feel like I'm in control. Yeah, I'm looking hype and I got to know. Make the trumpets blow. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah. Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake,
Koroda. Risau lah. Aku okey. Nak risau. Betul lah ni. Betul. Tak apa. Aku tak payah risau lah. Aku okey. Aku datang minta maaf ni. Korang tinggal aku macam tu je. Seorang tinggal kau. Kau tak fikir kau buat apa? Kita susah-susah kau tak berlatih. Yang kau sok sini tak bertampal. Ya, aku minta maaf ni. Aku tadi buat apa? Masalah benda dia lama dah. Benda dia lama kau tak tahu. Itulah. Hey. Mi. Adi. Weh, aku dah lama weh cik korang. Kita tak nak tengok kau lah, sial! Weh, apa kau buat macam ni? Weh, aku minta maaf weh. Jangan tinggal aku macam ni weh. Thank you.
We have tried our best to help you. Unfortunately, you cannot walk anymore. Saya minta maaf. Aku tahu aku salah. Aku pentingkan diri. Disebabkan aku, impian kita musnah. Aku cuma nak buat yang terbaik. Aku nak kita terpilih. Tapi... Temen aku lagi. Dah, jom makan. Jom makan! Ayah tak nak ubah ke? Adik teringin sangat nak tengok ayah adik boleh berjalan macam orang lain. Ayah dah dapat pilihan. Tapi kenapa ayah tak nak ubah? Andai diberi peluang seperti ke mana hala tujuh.